Assalamualaikum. Simptom post-COVID still ada lagi. Dia pagi-pagi kita batuk lah. Ini sebab I ada blood clot dalam paru-paru lagi. So dia dalam proses untuk healing lah. Yang I kena adalah stage 4 lah. Means that I dah kena pakai oksigen masa kena ward hari tu. So this is ubat yang kena makan. Tapi ubat ni pun I reduce based on, memang ada dose yang dia bagi. Tapi kita tengok bacaan yang ni lah. Tapi this is the advice from, bukan advice macam sendiri punya. Kita ada advisor lah untuk ubat. So tapi I start improve, I perasan bila I ambil Shiruto ni, yang ni. So I baru dapat this supplement masa hari Ahad. So I start ambil this supplement untuk repair balik the cell. Sebenarnya supplement ni dia banyak pakai pada orang yang buat chemo. So untuk repair balik cell lah reason dia. So bila I try supplement ni, I nampak improvement on movement. Maknanya dulu kita banyak move, kita letih kan. Tapi sekarang dah boleh. Even cakap pun still juga ada batuk, tapi I boleh cakap lah. So yang I standby, sebab masa tu oksigen issue kan, standby yang ni. Ini inhaler. Dia optional untuk oksigen tank. Sebab biasa kalau oksigen tank tu, kalau kita beli dalam 3.5K. So ada certain pharmacy yang bagi sewa oksigen tank pada siapa yang rasa macam tiba-tiba dia sesak nafas kan. Tapi yang ni dia boleh tahan. I standby dalam 3-4 tong lah. So kalau macam katalah kita monitor pakai oximeter ni, oksigen kita low, sempat drive pergi ke hospital berdekatan lah. So itu I punya calculation lah. Instead of I standby tank dekat rumah kan, so I ambil inhaler yang besar ni. So ubat doktor yang biasa kita ambil adalah untuk mengurangkan simptom. Contoh yang ubat ni untuk cairkan darah. So ini I memang kena on. Cuma yang steroid ni, macam contoh, you nampak oksigen you okay, you tak boleh stop tiba-tiba. You kena ada proper advisor yang advise you. Tak boleh macam nampak dah okay, cut off. Tak boleh, yang tu membahayakan diri. So the best way, you ikutlah nasihat doktor, apa yang doktor cakap. Tapi macam suplemen, you have to check. Certain suplemen dia akan cairkan darah. Macam kes I, dia akan clash ubat. So that's why bila I ada discharge note tu, I bagi dekat pharmacy. Saya kata okay tak I ambil ubat ni, okay tak I ambil ubat tu. Sebab I tak ambil ubat yang suplemen ni, ataupun mana-mana ubat yang randomly you ambil. Tak, kita akan check dulu. Sebab that's why you have to ada orang yang proper advise you on the medication. Jangan pakai ambil orang ni kata okay tu ambil. Tak, benda tu tak workable on that. So I ambil Shiruto ni. Dengan lagi satu I ambil cendawan harimau. Yang tu untuk treat TB punya ni lah. Ada suplemen tu. Nanti kat sini I rasa kat atas, sebab I tak bawa. And then pantang pun I buat certain pantang lah. Tapi not push yourself too hard sangat. Macam contoh mandi herba ni I buat. I pakai macam mak kuntum punya, okay. Lepas tu tangas pun I buat juga. Mandi lulu I buat. Bertungku I buat. Tapi kita ambil yang light lah. Asalkan kita buat je untuk peredaran darah. Then I pakai sebab kan perut tak boleh barut, tak boleh nak pakai bengkung kan. Sebab reason I tak boleh nak pakai bengkung ada 2 reason. Satu sebab Caesar. Sebenarnya bengkung Caesar tu ada. Tapi disebabkan I ada masalah oksigen, I tak boleh pakai benda yang ketat-ketat. So dia kena pakai untuk melancarkan peredaran darah.
So apa yang I ambil adalah Alora pants dengan socks. I tunjuklah. Ini Alora pants and socks. So I pakai benda tu. So masa I balik tu I start pakai sebenarnya. So masa I start pakai tu, perut yang bahagian scissor dia memang cepatlah dalam 3-4 hari tu macam tu dia dah kecut dah. Lepas tu socks tu first I rasa macam buat apalah beli socks mahal kan. Tapi sebenarnya socks tu bila pakai lain feeling dia dengan socks yang kita pakai. Dia susah nak explain unless you beli sendiri. Tapi sebab reason I beli pun because I know my condition lah. Ada benda yang I tak boleh pakai, ada benda yang I boleh pakai. So itulah ada orang tanya pasal pantang lah. Tapi pantang is the second priority for COVID punya post COVID punya treatment lah. So fokus kita lebih pada macam mana nak repair the cell, macam mana nak blood clots tu cepat hilang, and then kita back to normal tu dah kira okey. Kat pantang tu tak apa, lepas ni kita boleh repair balik. So takat ni sebab hari tu punya video pun kita ada another slot lah sebenarnya. Tapi sebenarnya I pun dah lama off tak buat video ni because of bukan kata tak sihat. Dia macam ni tau, bila you kena stage 4, dia ada 2 trauma. Satu trauma dia adalah mentally trauma. Mentally trauma tu ialah bila doktor bagi tahu you stage 4, you are not sure whether you can go back ke tak, balik rumah ke tak. So you tak sure whether you can survive ke tak. Itu cerita dia. So mentally trauma tu you still I still feel that. I still rasa lagi pukul 3 pagi I bangun. So pukul 3 pagi tu macam you fikir balik lah, kalau masa tu Allah ambil nyawa I, masa tu this is the last day I jumpa anak I, yang masa before I kena ambil dengan ambulance. Itu je. So bila kita ingat balik, kita fikir balik apa, macam katalah dia ambil pun masa tu you are not really prepare. Sebab you datang sihat. Makna I pergi dengan ambulance pun I sakit sebab I nak bersalin je. So lepas bersalin after 2 days tu, that is I kena lung infections. So the worst days masa hari ke-10 sebenarnya, masa you ward. Hari ke-10 tu baru diorang bagi I VC dengan baby I, sebab I cakap I takut I tak jumpa baby I. So diorang bagi diorang bagi VC pun memang sedih lah masa tu sebab tapi yang bagusnya bila dia bagi VC tu, I rasa macam you have to be strong. So baby are waiting for you kan. So I rasa macam I have to fight. Even I tahu macam I have to fight pun, semangat you kuat nak fight, tapi the body itself boleh tak lawan. Apa yang kami buat, sebab kami dalam ward yang kritikal kan, apa yang kami buat, last option dengar zikir, kita pasang ayat ruqyah. Sebab bila kadang-kadang you rasa you boleh fight tapi sebenarnya badan you tak boleh fight, nothing to do with that. Last sekali memang doa lah, itu je. So selalunya I jenis person yang logical. I suka predict benda and then I rasa semua benda in control. Tapi this time bila I kena COVID ni, benda ni tak boleh predict. Memang you have to rely. And alhamdulillah kawan-kawan I doakan I, jiran-jiran I doakan I. So itulah kekuatan. And then masa tu kita rasa macam semua Allah dah bagi dah kat kita. Kita je yang katalah ambil nyawa pun masa tu tak bersedia lah. Itu je. So I paling takut part yang trauma tu, I tak bersedia untuk berdepan. Itu je. Okay, nanti kita sambung video kedua dengan hari macam mana. Sebab hari tu kita stop dekat masa I kena tak boleh nafas tu kan. Sebenarnya panjang je cerita dia.
Nak khatam tu lama. Tapi nanti I akan share gambar macam mana you nak baca. Even though you ada oximeter ni, bila time sepatutnya you kena call ambulance kalau oksigen level you low. Sebab ada orang dah beli dah benda ni, tapi bila bagi tahu PKD macam misconduct lah. I tak kata semua, tapi ada certain people misconduct on macam mana dia nak handle. Maybe because of orang yang angkat phone tu pun tak well trained. Tapi bila melibatkan nyawa ni, you kena ada yourself responsible. Maknanya sebab semalam pun kawan I bagi tahulah, wife dia meninggal dalam kereta sebab oksigen. Masa tu husband dia drive. So tak sempat sampai hospital. So you need to know bila you dah ada oximeter ni, bila yang oksigen you low. Macam bawah 90 tu memang low lah. You kena cepat-cepat. Tak payah tunggu ambulans dah. You have to drive. And then bagi tahu, now I punya oksigen macam ni. Sebab kadang-kadang orang cakap 88, dia relax lagi. Sebab dia rasa macam tak apa, kejap lagi dia naik lah 93, 92 kan. Tapi you have to monitor lah. Yang bahayanya COVID, bila dia attack your lung. Kalau dia stage 1, stage 2, tak ada apa. Okay, nanti kita sambung dengan hari. So, I kena rest kejap sebab cakap pun dah laju kan. Patutnya cakap pelan-pelan. Okay lah. Assalamualaikum.